Assalamualaikum dan selamat malam. Saya Malisa Sari dari Utama TVS edisi 6 Ogos. Kita ikuti antara tajuk utama malam ini. Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu Sarawak PBB sudah bersedia untuk bertanding dalam pilihan raya umum ke-15 PRU15 sekiranya ia dilangsungkan dalam waktu terdekat. Permohonan Ahli Parlimen Puncak Borneo, Datuk Willy Mongin untuk menyertai Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu Sarawak PBB diluluskan oleh mesyuarat tertinggi parti. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg memaklumkan kerajaan Sarawak juga akan membangunkan bandar-bandar lain di negeri ini termasuk Sibu agar dapat berkembang setanding kucing. Premier Sarawak menerima kunjungan hormat daripada Menteri Kanan Pertahanan Datuk Sri Hishamuddin Tun Hussein membincangkan isu keselamatan Sarawak secara lebih terperinci termasuk untuk mengukuhkan pertahanan sempadan. Kerajaan memperuntukkan RM50 juta ringgit untuk individu termasuk siswazah yang berminat memulakan perniagaan mikro berasaskan makanan di rumah menerusi program pembiayaan pemulih Newbies. Dalam usaha untuk memudahkan pemberian peruntukan khas tahunan oleh lembaga hasil dalam negeri LHTN di bawah Perkara 112, Perlembagaan Persekutuan Kerajaan Sarawak telah menamakan setiap usaha Keuangan Kerajaan Negeri untuk mewakilinya dalam lembaga pengarah LHDN. Menurut Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg sebelum ini pihak LHDN telah meminta Sarawak untuk menghantar wakil bukan kerajaan. Walau bagaimanapun, kerajaan Sarawak tetap dengan pendiriannya untuk melantik setiap usaha kewangan kerajaan negeri. Kita minta wakil daripada kerajaan dan kita telah namakan State Financial Secretary to represent Sarawak. Beliau berkata demikian selepas mempengerusikan mesyuarat pertama Majlis Tertinggi Parti PBB Sarawak pada Sabtu. Tambah Abang Johari, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Parlimen dan Undang-Undang Datuk Sri Wan Junaidi Tuan Ku Jaafar akan mengkaji dengan lebih lanjut perkara tersebut dari sudut undang-undang. Datuk Wan Janadi akan memberi pandangannya kepada kerajaan persekutuan. Not necessary so, it can be that. Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu Sarawak PBB sudah bersedia untuk bertanding dalam pilihan raya umum ke-15 PRU15 sekiranya ia dilangsungkan dalam waktu terdekat. PBB dan parti komponen gabungan parti Sarawak GPS akan meletakkan calon di kesemua 31 kerusi parlimen yang dipertandingkan di Sarawak. Yang di-Pertuanya Datuk Patinggi Tan Sri Abang Jaritun Openg berkata bagi tujuan itu parti telah melantik timbalan yang di-Pertua Datuk Ahmad Douglas Uga Embas untuk menjadi pengerusi jawatankuasa PRU ke-15. Dan uh, beberapa pemimpin jawatankuasa yang akan uh, memulakan uh, jentera pilihan raya untuk general election. Beliau berkata demikian selepas mempengerusikan mesyuarat pertama Majlis Tertinggi Parti PBB pada Sabtu. Abang Jari yang juga Presiden Gabungan Parti Sarawak GPS berkata PRU kali ini merupakan kali pertama PBB dan GPS turun bertanding dengan kekuatan sendiri. Now GPS is looking after Sarawak interest. This is the first election, not like before, because GPS on this own. Lepas Dulu kita be under BN. this is the first election. General election. We are on our own. GPS will contest all 31. Baik, sebuah itu Abang Johari turut mengulas mengenai permohonan ahli Parlimen Puncak Borneo, Datuk Willy Mogin untuk menyertai Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu Sarawak, PBB adapun tadi telah menerima uh, permohonan daripada Willy Mongin untuk menjadi uh, ahli PBB. Menerima uh, without any commitment. Keputusan tersebut telah dipersetujui semasa mesyuarat pertama Majlis Tertinggi Parti PBB Sarawak. Sebelum ini Willy mengesahkan beliau telah mengumumkan permohonan untuk menyertai parti tersebut. Ibu Negeri Sarawak terus mengecapi pembangunan pesat selepas 34 tahun menerima status bandar raya. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg berkata daripada sebuah pekan kecil sahaja, Kuching kini merupakan antara bandar raya utama di Malaysia. Dan hari ini 34 tahun kita dapat menyaksikan transformasi yang berlaku kepada bandar raya Kuching Daripada sebuah pekan menjadi sebuah bandar raya yang bersih, bandar raya yang agak smart. Beliau berkata demikian ketika berucap pada majlis sambutan Hari Bandar Raya Kuching ke-34 pada Sabtu. Untuk rekod, Kuching telah diiktiraf dan diisytiharkan menjadi bandar raya pada 1 Ogos 1988. Ia sekaligus membawa bandaraya itu sebagai bandaraya perpaduan dan mengangkat statusnya sebagai bandaraya pertama di dunia mendapat pengiktirafan tersebut. Sementara itu, Abang Johari memaklumkan kerajaan Sarawak juga akan membangunkan bandar-bandar lain di negeri ini termasuk Sibu agar dapat berkembang setanding Kuching. Therefore, it is the intention of the government to have to create smart city in Sarawak. Of course, we have Miri, we have Cebu. Sibu is going to be rejuvenated to be a vibrant city, as well as a Kuching. And we have plans to extend our city towards Kuching North, as well as Kuching South, with basic facility including the improvement of our public transport. Tambahnya, usaha berterusan kerajaan negeri mempromosikan kucing juga telah mendapat pengiktirafan antarabangsa apabila Ibu Negeri Sarawak ini telah disenaraikan dalam rangkaian Bandar Kreatif Pertubuhan Pendidikan Kebudayaan dan Saintifik Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu UNESCO bagi kategori gastronomi. Selain itu pembangunan kucing juga katanya akan diperluaskan dengan konsep pembangunan mampan meliputi tujuh bidang kreatif iaitu seni kraft, media, filem, reka bentuk, kesusasteraan, muzik dan gastronomi. Baik, seterusnya. Terdahulu, Abang Johari turut menerima kunjungan hormat daripada Menteri Keadaan Pertahanan Datuk Seri Syamuddin Tun Hussein. Pertemuan dan perbincangan yang berlangsung pada pagi Sabtu berkisar sekitar isu keselamatan Sarawak secara lebih terperinci termasuk mengukuhkan pertahanan sempadan. Ini termasuk menambah aset dan juga bilangan tentera di beberapa pintu sempadan. Menurut Hishamuddin isu keselamatan sempadan sememangnya menjadi fokus utama angkatan tentera Malaysia ATM khususnya tentera darat Malaysia TDM. Menerusi pertemuan itu Hishamuddin juga menyatakan bahawa atur gerak anggota dan aset TDM khususnya regimen sempadan RS di negeri ini mencukupi dan sedia ditingkatkan dari semasa ke semasa. Ia melibatkan keberadaan dan tahap kesiapsiagaan di sempadan Sarawak-Kalimantan serta Sarawak-Brunei termasuk menambah 12 lagi pos imbangan baharu. Sehubungan itu Hishamuddin turut memaklumkan kerajaan Sarawak telah menunjukkan minat dan menyuarakan kesediaan untuk bekerjasama dengan Kementerian Pertahanan bagi menjayakan perancangan berkaitan industri pertahanan di negeri ini. Berhubung isu sempadan secara keseluruhan Hishamuddin berkata perkara itu akan dibincangkan bersama Menteri Pertahanan Republik Indonesia tuan yang terutama Prabowo Subianto memandangkan republik itu akan memindahkan ibu kotanya ke Kalimantan kelak Jelazah aspirasi keluarga Malaysia yang diadakan di Kuching, Sarawak mendapat sambutan luar biasa dan menggalakkan dengan hampir 20,000 pengunjung memanjiri dataran perayaan Petra Jaya pada hari pertama penganjurannya. Menteri Kadan Kerja Raya Datuk Seri Fadilah Yusof menyarankan orang ramai khususnya di Kuching tidak melepaskan peluang untuk berkunjung ke dataran bagi mendapatkan informasi, program dan bantuan yang ditawarkan kerajaan. Sambutan begitu baik sekali Hari pertama semalam saya mendapat laporan bahawa lebih 19,100 lebih orang yang dah datang berkunjung di sini dengan pelbagai program. Dan hari ini saya kira mungkin lebih ramai. Pertamanya sebab hujung minggu, kedua sebab tak hujan. Semalam hari hujan. Dan insya Allah saya kira banyak sambutan. Saya memang mengharapkan lebih ramai orang-orang Sarawak khususnya yang tinggal di sekitar Kuching datang. Katanya lagi pelbagai pameran dan juga program dianjurkan semasa jelajah aspirasi ini. Sebab banyak informasi uh, yang ada di sini mereka boleh dapat uh, pengetahuan dan maklumat-maklumat termasuklah program kerajaan, bantuan-bantuan kerajaan, siapa yang dalam perniagaan boleh uh, bertanya apakah bantuan-bantuan dalam perniagaan Tambah Dato' Sri Fadilah, kementeriannya juga turut mengambil bahagian dalam jelajah kali ini dengan mempamerkan inovasi yang dihasilkan. Selain itu, Planetarium Bergerak Kelolaan Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi MOSTI turut dipamerkan khusus bagi memberi pendedahan kepada pelajar sekolah. Sementara itu, rata-rata pengunjung yang ditemui gembira atas penganjuran jelajah aspirasi keluarga Malaysia yang diadakan di Kuching. Penganjuran tersebut disifatkan sebagai peluang terbaik untuk orang ramai mendapatkan informasi atau maklumat yang disalurkan kerajaan. Kawasan kami uh, amat gembira lah kawasan itu sebabnya membantu untuk mana yang tidak ingin mencari pekerjaan and. Ya, dan anggap kejaya-kejaya sidak situ lah. Kami rasa best lah sebab ada banyak pameran, ada banyak aktiviti juga. So kami datang tadi nanggap banyak produk-produk Bumi Putra, especially Sarawak pun lah so it's it's a good uh, exposure pasal barang-barang ya macam contohnya nya lokal pun lah so memang best lah sebab dapat beli barang-barang kita uh, harapan kami harap program tu nya dapat uh, memberi uh, peluang kepada uh, sida um, pun ekonomi maksudnya boleh uh, banyak uh, banyak berjual and then kepada masyarakat sebab kita kan dah lama uh, COVID na, so actually nyagut yeah, untuk social social uh, dan juga financial ekonomi lah. Pelbagai agensi kerajaan yang terlibat dan apa yang paling menarik sekali adalah Carnival Kerjaya Jamin Kerja yang menjadi tumpuan uh, untuk mereka uh, yang ingin kerjaya lebih terjamin dengan pendapatan yang lebih baik. Ayolah Penduduk di Sarawak, khususnya di Kuching, sama-sama kita berkunjung dan memeriahkan jelajah aspirasi ini. Laporan Ustaz Hisham dan jurukamera Charles untuk TVS Kuching. Terima kasih kerana masih lagi setia bersama kami di Utama TVS. Lagi perkembangan dalam negeri, Kerajaan Sarawak akan beri insentif kepada atlet yang memenangi pingat dalam sebarang kejuaraan sukan antarabangsa. Menurut Menteri Belia dan Sukan serta Pembangunan Usahawan Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah, jumlah insentif yang akan diberikan adalah separuh daripada jumlah yang diberikan Kerajaan Persekutuan. For Bonnie, for incentive for them. And I do hope that there will be more uh, uh, athletes because we are still in the running for a few more medals in the, uh, in the Olympic uh, and uh, in, the, in the Commonwealth Games and there's still some which involves our teams. Also for Sukma, those who are medalists in the Super game, the uh, forthcoming Super game which is going to be in September. Beliau berkata demikian dalam sidang media sempena majlis pelancaran pameran Persatuan Ejen Pelancongan dan Pengembara Malaysia Mata Sarawak pada Sabtu. Beliau terus menzahirkan ucapan tahniah kepada juara dunia Boni Bunya Gustin yang memenangi pingat emas bagi acara powerlifting kategori lightweight bagi Sukan Commonwealth 2022 dan atlet para negara Muhammad Adib Iqbal Abdullah yang memenangi emas dalam acara 50 meter kuat dada lelaki di Sukan Para ASEAN APG Indonesia 2022. Katanya beliau sangat berbangga dengan pencapaian kedua-dua atlet tersebut lebih-lebih lagi Adib yang merupakan anak kelahiran Asajaya Sarawak Dari Januari hingga Jun lepas, Sarawak telah merekodkan pendapatan sebanyak 1.3 bilion ringgit iaitu peningkatan sebanyak 766% berbanding tahun lepas. Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah berkata kemasukan pelancong juga merekodkan peningkatan sebanyak 785% bagi tempoh sama. Setakat Jun 2022, Sarawak jelasnya telah menerima seramai 573,619 orang pengunjung berbanding 64,000 orang untuk tempoh yang sama tahun lepas. In terms of tourism receipt, uh, this is the one that uh, you are looking at. For 2022, January to June is one ringgit Malaysia 1.3 billion with that kind of numbers. As compared to last year 2021, tourism receipt is only Regent Leisure 321 million. This year is 1.3 billion. That is an increase of 766%. Uh, this is only half a year. So you can imagine uh, until the end of the year, uh, it will be more than double of that amount that I'm, I'm giving. you. Beliau berkata demikian dalam sidang media sempena majlis pelancaran pameran Persatuan Ejen Pelancongan dan Pengembaraan Malaysia Mata Sarawak pada Sabtu. Tambah Karen untuk tahun ini Sarawak mensasarkan untuk mencatat jumlah kedatangan pelancong sebanyak 1.2 juta orang. Beliau yakin sasaran tersebut mampu dicapai. Management and Science University MSU Sarawak tampil menganjurkan program My City Community MyCC 2022 dengan beri pendedahan kepada masyarakat tentang matlamat pembangunan mampan atau Sustainable Development Goals SDG. Presiden MSU Profesor Tan Sri Datuk Wira Dr. Muhammad Shukri Yajid berkata menerusi program MyCC 2022 hubungan di antara universiti dengan masyarakat dapat dieratkan selari dengan matlamat global yang ditetapkan perhimpunan agama Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu pada 2015. Jadi secara keseluruhannya projek ini akan merangkumi empat program utama United Nations. Dalam United Nations ada 17 area yang dipanggil sebagai SDG Sustainable Development Goals Development Goal, daripada nombor satu sampai nombor 17. Hari ini kita buat empat iaitu yang dipanggil sebagai good health and well being SDG 3 SDG means sustainable development goal SDG nombor 3 iaitu yeah, has health good health and well being yang ke SDG 4 juga kita, kita buat pada hari ini iaitu quality education dan juga SDG nombor 11 sustainable cities and community dan juga SDG 17 partnership for the goals InsyaAllah empat ini kita akan menyokong usaha-usaha bangsa-bangsa bersatu United Nations Dan saya bangga Saya bangga Dengan MSU Tolis Sarawak kerana usaha-usaha yang telah dilakukan ini. Jadi... Beliau berkata demikian ketika berucap merasmikan program anjuran MSU Sarawak pada Sabtu. Sementara itu, pengarah program Fazim Aiman Jalani memberitahu, program anjuran MSU itu turut menyantuni golongan memerlukan yang melibatkan golongan B40 di 20 buah kampung di sekitar Kuching di bawah program MSU MyCare. Uh, mengenai sumbangan, uh, which is sponsorship, kita dapat sponsorship daripada Yayasan Sarawak, and then uh, Kaban Music Production and also Sunswift. Uh, dia diagihkan kepada uh, menyumbang kepada dana untuk kita melancarkan program, and juga uh, menyumbang kepada uh, masyarakatlah juga. Dalam pada itu, penolong pengarah program, Esther Sheriff Jeffrey, menyuarakan rasa bangga dengan kelancaran program yang julung kalinya diurus tadbir oleh pelajar MSU. Ini dilihat dapat menjadi landasan terbaik dan pendedahan berguna buat pelajar untuk menguruskan sesuatu acara pada masa depan. Persiapan dia. Tidak tidur malam. <laughs> so persiapan dia ya yeah, memang uh, we did it very well and I'm very uh, grateful to have a such supportive team lah. So uh, kami memang uh, bertugas terus for this activity because this this activity a uh, very big event for me. 135 jemaah haji kumpulan kedua dari Sarawak selamat tiba di Lapangan Terbang Antarabangsa Kuching KIA pada petang jumaat. Ketibaan kumpulan itu pada jam 5.35 petang disambut pengarah Tabung Haji Wilayah Sabah Sarawak Datin Nur Laila Said dan pengarah Tabung Haji Sarawak Ahmad Kasim Paid. Seorang jemaah haji warga emas Sarawak yang tiba di KIA tidak dapat menahan sebab kerana berasa terharu. Zelumi Janudin, 64 tahun dari Pulau Bruit, memberi reaksi itu ketika ditanya mengenai pengalamannya menunaikan rukun Islam kelima pada musim haji kali ini. Kami itu sebab dan gembira sebab kami itu terpilih umur kami dah 64, terpilih jeki kami. Ini adalah kami itu nak terima tak kasih juga dengan pihak tabung haji sebab yang kami diberi tahun itu. Sementara itu turut sebab ketika ditubuh bual adalah Dayang Sulina Awang Saleh yang berpeluang menunaikan ibadah haji buat kali pertama. Pengalaman kami buat pertama kalinya menjejakkan kaki ke Tanah Suci amat terharu kerana pada tahun itu dapat dibagi peluang untuk mengerjakan ibadah haji dan umrah. Bagi Muhammad Ruzaini Selohi atau Sarbini, 31 tahun yang merupakan antara jemaah termuda, ujian utama yang ditempuhinya ketika berada di Tanah Suci membabitkan cuaca. Di sini lah, ya, macam tempat baru lah. Ha, ya, agak rasa panas sikit. Tapi panasnya saya asyik. lah. Panas silap lah. Ya. just macam mula kita macam excited nak pergi rasa nak mula benda bagus yang orang banyak lah. Bagi Semawi Muhammad pula pada mulanya beliau turut bimbang mengenai keadaan cuaca panas di Arab Saudi namun bersyukur kerana urusannya dan jemaah lain dipermudahkan. Cuacanya memang panas dari 42 hingga 50 degree jadi cabarannya adalah di Mina dan juga di Arafah yang mana kita perlu stay di dalam kemah selama dua hari di Arafah dan selama 4 hari di Mina. Dan apabila cuaca panas, ramai jemaah haji yang batuk. Okey, rata-rata yang ada mengalami batuk dan ada sedikit demam. Tetapi alhamdulillah dengan bantuan pihak Tabung Haji, mereka mempunyai support group yang yang cukup para doktor dan juga kakitangan-kakitangan medical yang cukup untuk membantu jemaah haji kita. Pada tahun ini seramai 14306 jemaah Malaysia diberi kebenaran oleh Kerajaan Arab Saudi untuk menunaikan ibadah haji. Penduduk di Murum dinasihatkan menggunakan jalan alternatif selepas jalan Murum Belaga berhampiran Sungai Peran kini terputus hubungan akibat tanah runtuh. Kejadian dipercayai berpunca daripada hujan lebat yang berterusan sejak petang Jumaat. Ketua Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Zon 5 Sarawak, Penguasa Kanan Bomba 1 Wan Kamarudin Wan Ahad berkata pihaknya menerima panggilan kecemasan mengenai kejadian pada jam 5 petang. Kejadian itu telah menyebabkan jalan raya utama berhampiran Sungai Peran rosak sepenuhnya. Justeru Wan Kamarudin menasihatkan pengguna jalan raya agar menggunakan jalan alternatif iaitu jalan ladang kelapa sawit sementara pihak JKR menjalankan kerja-kerja membaik pulih jalan tersebut. Adalah dimaklumkan agar orang awam menggunakan jalan alternatif lain yang ada uh, di dalam ladang kelapa sawit kerana pihak Jabatan Kerja Raya telah pun menutup sepenuhnya jalan tersebut bagi memberi ruang kerja-kerja membaik pulih jalan yang terjejas dan kita berharap dan berdoa agar semua semua kerja-kerja membaik pulih tersebut dipermudahkan. Sementara itu, pihak Jabatan Kerja Raya Sarawak dalam satu kenyataan turut memaklumkan jalan menghala keempangan murum di daerah Belaga telah ditutup sementara sehingga kerja-kerja membaik pulih selesai. Jabatan itu juga akan memaklumkan mengenai perkembangan terkini kerja-kerja baik pulih apabila ia selesai kelak. Bersa kembali, kerajaan memperuntukkan RM50 juta ringgit untuk individu termasuk siswaza yang berminat memulakan perniagaan mikro berasaskan makanan di rumah menerusi program pembiayaan pemulih Newbiz. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata program pembiayaan melalui Agrobank itu turut meliputi permohonan membeli mesin bagi tujuan perniagaan makanan atau pembelian motosikal bagi tujuan penghantaran makanan menerusi platform e-hailing. Menurutnya program tersebut menawarkan pembiayaan sebanyak RM5000 bagi peringkat pertama dan RM10000 bagi peringkat kedua. Pemohon diberikan moratorium bagi tempoh 6 bulan pertama dan dikenakan 3% kadar keuntungan bagi bulan ketujuh dengan tempoh maksimum pembiayaan sehingga 60 bulan atau 5 tahun. Beliau berkata demikian ketika berucap merasmikan pameran pertanian, horticulture dan pelancongan agro Malaysia Maha 2022. Turut hadir pada perasmian Maha 2022 itu ialah Menteri Pertanian dan Industri Makanan, Datuk Seri Dr. Ronald Kandi. Dalam ucapan sama, Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob memaklumkan kerajaan menubuhkan jawatan kuasa kabinet bagi merangka dasar sekuriti makanan negara secara holistik. Beliau menyatakan pelan tindakan dasar sekuriti makanan negara 2021 hingga 2025 dibangunkan di bawah jawatan kuasa tersebut dengan mengambil kira isu dan juga cabaran sekuriti makanan yang dihadapi negara. kata beliau beberapa langkah dan strategi berorientasikan perdagangan, pengeluaran dan penggunaan diperkenalkan oleh kerajaan dan antaranya untuk mengurangkan kebergantungan kepada import bekalan makanan yang mencecah 60 bilion ringgit pada tahun lepas. Selain itu beliau berkata kerajaan menerusi Kementerian Pertanian dan Industri Makanan MAFI akan memperkenalkan skim insurans takaful agro makanan yang melibatkan keseluruhan faktor agro makanan sebagai sebahagian daripada langkah untuk memperkasakan sistem sekuriti makanan negara. Sebagai permulaan subsektor padi dan beras telah dipilih sebagai projek rintis kementerian yang bakal memanfaatkan seramai 189.500 pesawah padi sebelum diperluaskan secara berperingkat kepada sektor lain seperti perikanan, tanaman dan subsektor industri makanan lain. Jelas Ismail Sabri, skim tersebut bertujuan mengurangkan implikasi kewangan akibat kehilangan hasil tanaman selepas berlakunya bencana alam seperti banjir dan kemarau serta gangguan wabak penyakit. Dalam pada itu, beliau turut memaklumkan MAFI melalui Agrobank memperuntukkan sebanyak RM800 juta ringgit kepada komuniti pertanian di bawah dana pembiayaan agro makanan keluarga Malaysia bagi meningkatkan pengeluaran makanan negara berikutan sambutan yang sangat memberangsangkan kerajaan bersetuju untuk menambahkan 200 juta ringgit lagi dalam pem, dana pembiayaan kos rendah untuk menjadikannya 1 bilion ringgit bagi manfaat seluruh komuniti pertanian, pertanian agro makanan kita. Mengenai MAHA 2022, Ismail Sabri berkata pemilihan tema sekuriti makanan untuk masa depan adalah bertepatan dengan hasrat kerajaan untuk memperkukuh sekuriti makanan negara dalam menghadapi pelbagai cabaran selain memacu pemulihan sektor agro makanan dan membantu usahawan tani menjadi sumber pendapatan. Baik, Pameran Pertanian Hortikultur dan Agro Pelancongan Malaysia Maha 2022 di Taman Expo Pertanian Malaysia Serdang yang bermula Khamis lepas hingga 14 Ogos ini mendapat sambutan menggalakkan. Tinjauan TVS mendapati kebanyakan pengunjung untuk utamanya warga Sarawak yang bekerja di Ibu Kota teruja menantikan Maha 2022. Bagi Lotesia Ajis, seorang penjawat awam yang berasal dari Kuching Sarawak, keriduan kepada kampung halaman terubat apabila berkunjung ke Sarawak Pavilion. Rasa macam uh, sebab kami kerja di situ nak. Lah. So, bila balik situ, rasa macam memang dah balik rumah lah. Uh, so it's like away uh, a home away from home. Uh, something yang dibanggakan uh, bagi kami uh, yang kerja di situlah uh, sebagai rakyat. I mean. Uh, memang anak jati Sarawak rumah tak memang kacak lah. Kacak, something yang boleh dibanggakan lah. Lain pula bagi Widawati Aisyah Maliana, Laksa Sarawak sememangnya ditunggu di pameran ini. Selepas empat tahun, ia tidak dianjurkan termasuk akibat pandemik. Perasaan memang yang ditunggu-tunggu adalah mahal 4 tahun dah situlah So bila sampai ke pavilion negeri ini pun Macam excited, rasanya macam proud Very proud with our own ialah net state kan Terus tengok yang especially our product Especially IAT Dengan Lhasa Sarawak lah yang kita aim Datang sini mostly Dan tengok ini pelbagai kaum semua ada kat situ Berkumpul di satu pavilion Pavilion atau astaka disediakan sebagai rumah-rumah negeri yang menempatkan peserta dari setiap negeri bagi mempromosikan produk tempatan masing-masing sepanjang Maha berlangsung. Program Maha 2022 berlangsung selama 11 hari dari 4 Ogos hingga 14 Ogos ini. Konsert Rhythm and Color bertemakan The Family Celebrates yang diajurkan di Sekolah Menengah Swasta St. Joseph telah memamparkan kemahiran seni dan kreatif pelajar. Tujuan konser diadakan adalah bagi mengutip dana untuk membina bangunan baharu yang lebih luas serta selesa bagi penganjuran pelbagai aktiviti pembelajaran dan juga kokurikulum. Peserta terdiri daripada pelajar daripada Sekolah Menengah Swasta St. Joseph dan Sekolah Antarabangsa St. John. Kebanyakan persembahan mengetengahkan tarian tradisional pelbagai kaum di Sarawak, deklamasi sajak serta tarian kontemporari dari pelbagai era. Konsert ini membuktikan sekolah bukan hanya dilihat sebagai institusi pembelajaran sahaja, malah ia membuka ruang untuk menampilkan bakat pelajar dalam pelbagai seni pada usia muda. Lebih 300 penonton hadir untuk memeriahkan konsert tersebut termasuk ibu bapa dan orang luar. Turut hadir adalah Ahli Dewan Undangan Negeri Batu Kitang, Loh Kerchang. Baik, kita balik ke berita sukan. Sasaran enam pingat emas buat kontijen negara di Sukan Commonwealth Birmingham 2022 bukanlah pendekatan jalan selamat oleh Majlis Olimpik Malaysia MOM. Presidennya Tan Sri Muhammad Norza Zakaria menyifatkan sasaran tersebut sebagai realistik kerana enggan membebankan atlet negara yang beraksi di temasha berprestij itu. No, bukan uh, kita uh, uh, play safe. Uh, pertama sekali, kita harus... Uh, uh, mempersembahkan satu jangkaan yang realistik kerana kita tak nak memberi unnecessary pressure atau beban kepada atlet-atlet kita kerana kalau kita melakukan perancangan ataupun measurement kepada capability kita biar benda tu sesuatu yang boleh kita capai Beliau juga berpendapat kontinjen negara ketiga ini berada di landasan tepat untuk memenuhi sasaran di Birmingham malah menjangkakan kutipan pingat emas akan melebihi sasaran yang ditetapkan. Sementara itu, Norza menuntut kesemua atlet negara yang bertanding di peringkat antarabangsa menampilkan semangat juang tinggi dan bermati-matian demi kejayaan negara. Kita ini yang um, uh, orang kata selepas kita terutamanya menghadapi pandemik ini untuk memberi uh, satu inspirasi ataupun satu um, rejuvenasi kepada sukan kita dan uh, tak kira atlet itu atlet senior ataupun uh, uh, atlet baru uh, seharusnya mereka menunjukkan uh, uh, satu semangat yang tinggi uh, semangat yang padu dalam menentukan uh, sukan kita berada di tahap yang cemerlang. Majlis Olimpik Malaysia MOM menyokong penuh sukan angka berat dimasukkan semula ke dalam program sukan teras atau latihan berprestasi tinggi. Presiden Tan Sri Muhammad Nur Zaza berkata kemasukan semula angkat berat ke dalam program sukan teras wajar ekoran kejayaan mereka membawa pulang dua pingat emas dan satu pingat perak pada sukan Commonwealth kali ini yang merupakan titik tolak kepada kebangkitan semula sukan berkenaan. Beliau juga memuji kepimpinan Persekutuan Angkat Berat Malaysia (PABM) di bawah presidennya, Dato' Ayub Rahmat, kerana sukan angkat berat dibelenggu isu doping sewaktu beliau mengambil alih tampuk kepimpinan badan induk sukan itu. Malah katanya, PABM telah mengambil keputusan drastik untuk tidak akan menghantar atlet bertanding ke luar negara selagi mereka tidak membersihkan diri daripada isu bahan terlarang berkenaan. Dalam saingan di Pusat Pameran Nasional NEC Birmingham, skuad bimbingan Yon Haryono meraih pingat emas menerusi Muhammad Anik Kasdan dalam kategori 55 kg dan Muhammad Aznil Bidin 61 kg, manakala Muhammad Eri Hidayat menyumbang pingat perak dalam kategori 73 kg. baik, sukan seterusnya lagi skuad Jibrama Negara sekali lagi terlepas peluang untuk raih pingat di sukan Commonwealth kali ini di mana dua jimnaz negara, Izzah Amzan dan Eng Joi terpaksa berpuas hati di tempat keempat dan kelima daripada 16 peserta dalam aksi akhir Individu All Around pada Jumaat. Dalam aksi final di Arena Birmingham yang melibatkan empat rutin iaitu gelong, ribbon, bola dan belantan, Izzah mengutip mata keseluruhan sebanyak 108.3 mata. Manakala Gimnas muda negara, Eng Joi e pula menamatkan saingan dengan mengumpul 108.2 mata secara keseluruhan. Please, I will expect I will get in third place, but it's not easy. Must try more harder next time. Not everything is easy. Must every day try harder. You cannot get lazy or you cannot get like extra off day like holiday. You cannot. Must work. Sementara itu, Setiausaha Kehormat Persekutuan Gimnastik Malaysia MGF, Afrita Aryani Nasril, mahu anak buahnya melupakan kekecewaan tersebut dan bangkit dalam perebutan pingat di aksi final rutin individu pada Sabtu. Really, we really need all three to be consistent. Uh, so the consistency in the team for this time is not there. So that's why the the rhythm and the plan uh, doesn't go with the plan lah. Sukan terjun menjelmakan kilauan pingat pertama di Sukan Commonwealth kali ini dengan meraih pingat perak. Ia hadir menerusi gandingan Gabriel Gilbert Daim Muhammad Syafiq Putih dalam acara 3 meter papan anjal si lelaki. Dalam aksi di pusat akuatik Sandwell, Gabriel Muhammad Syafiq berjaya memberi saingan hebat untuk mengumpul 376.77 mata selepas enam terjunan. Pingat emas acara itu dimenangi wakil tuan rumah Anthony Harding, Jack David Laffer, manakala pasangan Australia Samuel Friker, Shizin Lee mendapat pingat gangsa. Bagi Syafiq, pencapaian ini merupakan berkat doa ibunya yang sentiasa memberikan sokongan dan semangat untuk berjuang dalam kariernya. Dalam perkembangan lain, hasrat trio bowling padang negara untuk raih pingat emas tidak kesampaian apabila mereka tewas kepada England dalam aksi final acara Triples Wanita di Victoria Park, Leamington. Pada saingan tersebut, gandingan Nur Ain Nabilah Tarmizi, Syafika Haidar Afif Abdul Rahman dan Azlina Arshad memberi tentangan sengit namun terpaksa akur dengan kehebatan wakil tuan rumah yang dibarisi Jamie Lia Winch Natalie Chesney dan Sian Horner dengan keputusan 9-17. Pingat gangsa dimenangi New Zealand yang menewaskan Cook Islands 26-7. Setakat ini, skuad bowling padang memungut satu pingat perak dan satu gangsa di Birmingham. Baik, laporan suka itu tadi mengakhiri ringkas untuk jawab ini. Anda boleh juga dapatkan perkembangan terkini secara dalam talian di laman web TVS www.tvstv.my dan juga semua platform media sosial kami untuk siaran berita semasa hiburan dan variasi tanpa henti. Terima kasih kerana menonton TVS menginspirasi dunia Assalamualaikum dan selamat berhujung minggu.